Free play semua awak upload kat YouTube. Daripada mana sampai habis? Lama dah awak nak live. Dia punya live berapa jam? Manis takut. Tajuk apa? Isabel adalah kisah cinta dua dunia. Mengapa kita berjumpa, namun akhirnya terpisah. Siang jadi hilang, ditelan kegelapan malam. Alam yang terpisah melenyapkan sebuah kisah. Terbayang lambayannya, salju terbakar kehangatan. Dunia dipenuhi Masih Rafael. warna berseri bunga cinta. Masih Rafael. Cinta yang saya terlena hingga musim berubah, mentari menyepi, bernyalalah api cinta. Dia Isabella, lambang cinta yang lara, terpisah kerana adat yang berbeza. Cintaku gugur bersama daun-daun kekeringan. Terima kasih yang bagi saya komen, like. Semoga Allah Ta'ala merahmati, memurahkan rezeki awak, panjang umur awak, bagi kesihatan, insyaAllah. Baik. Shahtantari bang, boleh puasi bang. Karena mengantuk ketuk tau masuk dalam ni. InsyaAllah. Dia Isabella, lambang cinta yang